Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di channel Amiris Kitchen. Musim panas ni, jomlah kita buat aiskrim. Kali ni saya nak kongsikan cara buat aiskrim jambu batu asam boy. Okey, mula-mula kita akan masak bancuhan air dulu. Okey, dalam satu periuk ataupun kuali, masukkan 1 liter air. Bila air dah mula mendidih, boleh masukkan gula. Okey, ni masukkan setengah cawan gula ataupun mengikut cita rasa masing-masing. Kemudian boleh masukkan asam boy putih. Asam boy ni ada yang jenis masin. Yang ini jenis masin, so saya masukkan dalam 7 biji je sebab kalau berbanyak tu nanti takut adunan tu terlebih masin. Kemudian sediakan kordial jambu batu. Saya guna jenama double lion. Okey, kita tuang dulu 1 senduk penuh. Tuangkan kordial tadi ke dalam periuk. Dia punya texture tu memang berketul-ketul, tapi bila kita dah kacau tu dia akan jadi larut. Okay, kita kacau kejap bagi semua bahan tu sebati. Kemudian boleh masukkan 1 sudu besar tepung jagung. Ha, inilah dia tips nak jadikan aiskrim ni dia berais halus. Dia tak keraslah macam air batu. Okay, kita kacau. Kemudian tunggu air bancuhan ni mendidih. Okay, boleh matikan api dan sejukkan. Masukkan air bancuhan ni ke dalam jar dan sejukkan bawah kipas lebih kurang setengah jam macam tu bagi dia betul-betul sejuk. Sementara tunggu air ni sejuk, okay, kita ceduk keluar asam boy tadi, kemudian isi ke dalam plastik aiskrim. Okay, air bancuhan dah pun sejuk, bolehlah isi ke dalam plastik aiskrim. Isi sehingga 3/4 penuh daripada plastik itu, kemudian kita ikat ataupun pintar dengan menggunakan cangkuk besi. Sejukkan aiskrim dalam peti ais lebih kurang 8 jam ataupun semalaman. Okey, ini dia aiskrim yang saya buat semalam. Saya nak cuba sikit. Rasa dia memang sedap, jambu batu dan juga asam boy itu masam-masam manis. Dan yang pentingnya, aiskrim tu dia berais halus. Bila gigit je lembut, tak macam kita gigit ais batu. Untuk bancuhan 1 liter air tadi tu dapatlah lebih kurang 7 batang aiskrim. Okey, itu saja perkongsian pada kali ni. Jumpa lagi. Bye.